Rukun kauli, rukun-rukun ni ma yatawakofu alaihi sihatu syaih wa kana juz'an minhu. Satu perkara yang terhenti, kalau tak ada dia tak sah ibadah dan dia juzuk daripada ibadah. Kauli ni perkataan al-lafzu minas saut, lapar yang ada suara. Nah, jadi takbir rukun kauli. Allahu akbar. Fatihah rukun kauli, mesti membaca dengan bersuara. Tahiyat akhir rukun kauli. Salam rukun kauli, ada empat. Jadi bila al-qaul mesti bersuara. Siapa yang buat gerak-gerak mulut saja, tidak sah solatnya. Faham? Ramai orang buat gerak mulut Fatihah. Dengar Allahu akbar. Itu kata bila tak mengaji, tak belajar, jadi bodoh, letih saja. Semayang tidak sah. Kam min qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sah. Ramainya umatku yang solat tapi tak ada pahala daripada solatnya melainkan lenguh saja. Apa? Dah tak kena rukun syarak. Mestilah berbunyi. Nah, takbir tak bunyi, ada takbir. Macam orang bodoh. Mudah dengar ke Masjidil Haram takbir tu malam tarawih tu? Tunjuk lain Allahu akbar. Mesti bersuara. Cuma kalau jadi makmum perlahan. Allahu akbar. Ha. Ni dak makmum kuat, tok imam slow, terbalik habis. Tok imam kena kuat. Allahu akbar. Baru orang dengar belakang, orang pun rokok. Ni tok imam dak bunyi. Tok puang belakang dalam tabir belakang, eh rokok dak ni? Rokok dak. Betul tak? Slow. Benda hak kuat kena kuat. Ni tok imam patut takbir kuat. Sami Allahu liman hamidah. Baru tok imam panggil. Ni. Orang belakang kata tok imam ke Mr. Bean? Atu tok imam makmum pula orang suruh slow dia kuat. Takbir makmum memang mesti bersuara tapi slow dah lah. Nah, Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ni tu makmum kuat. Allahu akbar. Dia imam. Beriak mendandang. Tu kata. Bukan sini lah. Ni cerita negeri lain. Bila nampak ustaz main ngajar, letak mikrofon, tu imam tu bila pun tu bih keluar. Bang roti telur. Kena roti cana. Bila nak bang, dia pun masuk. Konon dia pandai dah. Padahal ada pandai. Nah. Walau mu imam mu bila, mu tak ada ilmu, mu jahil kan. Ada bila orang Nabi suruh masuk jari telunjuk dalam telinga. Nak supaya jadi kuat. Dak dia pegang telinga. Mau. Lalah panjang ni telinga.